Assalamualaikum semua Berjumpa lagi dengan saya Aisyah Bunga Semoga kita dimurahkan rezeki Dipermudahkan segala urusan Dan dijauhkan dari segala wabak penyakit Amin amin ya rabbal alamin Ok Hari ni kita nak tunjukkan dengan korang Bagaimana kita nak Tukar pot kita yang keladinya dah besar. Kalau saya, saya suka tanam pokok keladi ikut pada pembesaran keladi tersebut. Kalau keladi itu kecil, saya akan tanam di pot yang kecil. Kalau keladi itu semakin besar, saya akan ikut pot step by step. Saya tak suka macam contoh um, keladi itu masih kecil, saya terus tanam ke pot yang besar suruh. Sebab untuk dia bagi besar Oh tak, saya tak akan buat macam tu Sebabnya Kalau keladi kita beli dekat luar Memang dia nampak rimbo Nampak cantik Okay, kita akan Biarkan dulu dia seminggu atau dua minggu Baru kita Tukar pot, lepas tu Jangan tukar pot Terus ke pot yang besar Sebab apa, saya selalu cakap dekat sini Jangan suka uh, Tanam di pot yang Paling besar untuk keladi Sebab nanti dia akan busuk akar Kalau korang pandai agak air dan baja Okey tak apa korang nak tanam di pot yang besar Kalau korang tak pandai agak air Media tanah korang tu Lebih banyak dari uh, ubi keladi tersebut Okey contoh uh, Kita ada keladi kecil Okey, keladi kecil tu kita terus tanam ke pot yang besar. Pot yang besar tu, keladi tu uh, apa? Uh, ubi keladi tu kecil. Okey, nanti saya kena kena ban lagi <laughs> sebab saya suka cakap buah keladi. Kadang-kadang saya ni terlupa Bu, nak cakap buah ke, nak cakap biji ke, okey, kebanyakannya orang cakap ubi keladi. Uh, ubi keladi tu um, contoh dia kecil macam ni je. Okey kecil macam ni, korang tanam di pot yang besar. Pot yang besar tu mestilah banyak air, eh banyak tanah. Bila pot besar tu banyak tanah, korang siram nanti air lebih banyak di pot tu. Okey, uh, ubi keladi tu kecil je, itu boleh menyebabkan busu akar. Okey, kalau korang yang belum pandai ikut tip saya dulu. Okey, kita guna pasu yang kecil lepas tu sedang. Kalau dia semakin besar, semakin ribut, baru kita tanam ke pot yang lebih besar. Itu a uh, ni apa yang selalu saya buatlah. Cara saya. Okey, bukan cara orang lain. Cara orang lain lain pula. Okey, kita dekat sini kita buat media tanah dulu saya pakai campuran daun kering. Daun kering ni bagus tau lah untuk tanah kurang. Dia memberi baja. Daun ni bila dia daun kering, kita letak dalam tanah, lama-lama dia akan hancur akan menjadi baja untuk pokok kita. Okey, itu selalu orang panggil baja organik. Sama jugalah kalau korang selalu buat dekat rumah baja organik tu. Korang letak dekat satu bekas. Korang akan taruh daun-daun kering, sampah-sampah. Tapi kalau saya, saya tak syurkan buat macam tu. Sebab apa? Sebab kita kalau yang dah biasa, yang tahu. Yang ada pengalaman untuk buat baja organik di rumah. Okey, kalau korang macam... Aa, dah belajar Korang dah tahu Macam mana nak buat dia Untuk jangan busuk Okey tak apa Kalau yang masih permula Kadang-kadang tengok video je Jadi ikut-ikutan lah Bila jadi ikut-ikutan Korang tak tahu macam mana Korang campur-campur Ada kebanyakkan orang Akan campur benda-benda basah Macam sayur-sayur yang dah busuk Macam remah-remah yang dah busuk Okey, bawang-bawang yang dah busuk. Kalau saya, saya memang tak pandai buat baju organik macam tu. Saya memang tak pakai. Sebab kalau korang tak pandai, tapi korang nak cuba juga buat. Takut nanti akan ada kulat. Bila ada kulat, penyebab penyebab satu penyakit di dalam pokok kita tu nanti dia akan ada kulat lepas tu akan ada semut-semut sebab semut-semut dia akan suka ambil sisa-sisa makanan yang kita perap tu okey lepas tu uh, dia akan ada cendawan duduk lepas tu ada macam kulat-kulat yang hidup di dalam ta dalam tanah tersebut okey Kebanyakannya kalau saya selalu buat saya akan pakai daun-daun kering, campuran daun kering, benda yang kering je. Lepas tu jangan ada benda yang lembab dan basah. Macam daun kering, kulit telur, kulit bawang. Okey, itu boleh sebab benda kering. Bila benda kering, dia betul-betul kering, kita campurkan dalam median tanah kita, dia elok dia mengelakkan dari jangkitan kuman atau jangkitan kulat ke pokok kita. Kadang ada juga orang tanya saya, "Kak, boleh ke pakai media tanah yang macam tu?" Boleh, tapi korang mesti ada ubat pengawet untuk dia jangan busuk macam tu. Okey, kalau saya lebih senang, saya uh, buat sendiri pakai daun. Daun ataupun uh, kulit uh, bawang, kulit bawang atau kulit telur. Hancurkan-hancurkan, campur dalam media tanah korang elok. Ia macam baja lah. Okey, macam baja. Okey, ni pot kita. Ni pot besar sikit. Okey, kita tukar ke pot yang besar ni. Okey, kita tukar pot yang besar. Media tanah ni saya hari tu baru ganti. Jadi saya tak buang media tanah. Sebab media tanah ni Uh, dia duduk uh, Tukar media tanah ni tak sampai pun Tiga minggu Kalau kita nak tukar media tanah Kalau saya akan tukar Tiga bulan sekali Selepas kita tukar Tiga bulan sekali tu Tanah tu kita tak perlu guna lagi Kita buang Sebab tanah tu uh, Dah habis hasiat untuk memberi Hasiat kepada tanaman kita Okey boleh ya. Yang ini kita boleh guna lagi. Okey, kita gembol gembol gembolkan. Ah ha, tu saya suka pakai pasu plastik. Bila pakai pasu plastik, kita senang nak keluarkan pokok kita. Ha nampak dah keluar. Lepas tu ada setengah orang tanya dekat saya, "Kak, kenapa bila saya tukar tanah ataupun tukar pasu, daun saya mati dan menguning?" Okey, bila kita nak tukar pot ataupun nak tukar pasu kita tak boleh pokok kita terlampau stres. Okey, kalau boleh kita kalau kita nak buang semua tanah, kalau kita nak buang semua tanah kita dah keluarkan uh, pokok kita, kita ambil air paip, kita pancut dekat dia bagi dia tanah tu uh, kena air jadi tanah semua jatuh. Okey, kita kena perlahan-lahan jangan terlampau ganas sangat dekat pokok kita tu. Bila ganas, dia akan menyebabkan stres. Bila menyebabkan stres, tu pokok kita akan mati, layu dan daun dia akan gugur. Tapi tak apa. Biarkan dia beberapa minggu nanti dia akan tumbuh pokok yang baru, daun yang baru. Okay, saya dah pernah buat video Kalau pokok korang mati dan layu Korang tak perlu buang dah Haa Korang tak perlu buang Korang biarkan dia beberapa hari Nanti dia akan tumbuh Tunas yang baru Ha, Nampak macam ni Dia dah besar daunnya Ni pun hari tu saya tanam dah lama Saya letak di belah bawah Saya tak nampak daun dia dah membesar Jadi dia tertindih ke ha, Pasu yang lain saya tak nampak Kebetulan saya kemas tempat rak saya untuk anakkan pokok keladi. Saya kemas-kemas-kemas tengok pokok dia dah besar dah nampak. Yang hari tu saya tanam ni, dia punya ubi keladi tu, dia ada terjunjur putik. Putik dia tu saya tak potong. Bila putik dia saya tak potong, dia akan tumbuh sebatang macam ni. Kalau nak lebat, korang buang putik dia yang tumbuh tu. Lepas tu korang tanam, dia akan rimbun. Okey, contoh. contoh macam ni Saya tak buang putik Eh saya buang putik Saya buang putik Dia akan tumbuh lebat Banyak anakkan dia nampak Ha, Okay. Kalau kita buang putik dia Dia akan tumbuh lebat Okay kita Kemek-kemek macam ni kita tarik perlahan-perlahan Jangan paksa dia Biar dia keluar sendiri Ok kita dah letak Lepas tu kita letak Tanah campuran kita tu Ok Kalau dia dah besar Lagi rimbut Kita tukar ke pot Yang lebih besar Dari yang ada Ok Nampak Ok dah selesai Dua pokok kita Ih. Ha nampak. Ni pokok keladi celoreng askar. Yang ini ada bintik-bintik. Okey, dah siap dah dua pot kita yang kita nak tukar pot. Okey, tu tip saya untuk kali ni kalau kita nak tukar pot, jangan terlampau rasak dan ganas untuk kita pegang akar dia tu. Pelan-pelan, selo-selo nanti dia akan tumbuh rimbun. Dia tak stres. Pokok pun boleh stres, bukan orang je tahu. Ha, okey. Tu tip saya untuk kali ni, tukar pasu kita untuk media Tanah Keladi. Jumpa lagi video saya akan datang. Bye. Assalamualaikum. Jumpa lagi. Jangan lupa like, komen dan subscribe. Asya Bunga. Semoga kita sentiasa sihat. Bye. Assalamualaikum.